Mama je baju ikut tema. Bisa lagi kan? Matuk, matuk. Tarik mesa ni. Adalah, sikit-sikit. Sikit-sikit. Lisa, Lisa. Tuan, tuan, tuan. Tu, video. Nampak. Apa? Tak nampak buah tu dia. Ah, salji sedang turun. Lisa, salji sedang turun. Wow, salji sedang turun. Sardi sedang turun. Oh, yelah. Kita dah dekat sana.